sehat pada hari ini. Minta saya Datuk bagi Ketua. Boleh sebelah sini. Saya beli berikan. Bukan nak mengucap, nak bertanya boleh. Ya, terima kasih Datuk Ketua. Bukan nak mengucap. Nak bertanya saja boleh. Nah, pada Menteri Pengangkutan ini soalan-soalan jawab lisan. Apa dia? Ini sesi soalan-soalan jawab lisan. Tidak ada kesalahan. Saya bagi ulu sangu dulu. Saya bertanya pun secara lisan. Boleh. Bagi saya pulang hulu sangu dulu. Ha? Saya beri kepada hulu sangu dulu. Sila. Ini berkenaan sangu dengan pengangkutan ni. Tak lepas ni, lepas ni. Pengangkutan ni saya ucap terima kasihlah pada menteri. Tapi saya nak tanya satu, penyertaan kontraktor Bumi Putera dalam projek itu tidak ada. Tidak ada. Tolong tengok. Menteri jangan syok ya. Penyertaan kontraktor Bumi Putera dan penyertaan local contractors. Pas saya salah, saya bagi peluang kemudian nanti. Saya bagi pada Hulu Selangor dahulu. Bagi Hulu Selangor dulu. Baik, terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih atas jawapannya dibeli oleh Yang Berhormat Menteri.